Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kepada tuan moderator majlis, para pempbentang seminar, seterusnya penonton-penonton di saluran YouTube SPP Malaysia. Pembentangan ini melibatkan kajian saya, Muhammad Razif bin Abdul Razak, guru penyelaras Bestari MCKK bersama yang berusaha Encik Muhammad Syahdan bin Abdul Rahman. Tajuk pembentangan kami ialah pembelajaran IR 4.0, pertemakan Internet of Things dalam kurungan IoT menggunakan pendekatan modul secara hybrid dalam cabaran pandemik COVID-19. Internet of Things (IoT) merupakan satu teras aplikasi teknologi digital terpenting dalam revolusi perindustrian keempat atau disebut sebagai IR 4.0. Komuniti terbesar yang mempromosi IoT secara global iaitu Institute of Electrical and Electronics Engineers (IEEE) pada 2016 mendefinisikan IoT sebagai sistem konfigurasi dan penyesuaian yang terdiri daripada rangkaian sensor, penderia dan objek pintar yang tujuannya adalah untuk menghubungkan semua benda termasuk objek-objek dalam industri seterusnya membuatkan mereka pintar iaitu boleh diprogramkan dan lebih mampu berinteraksi dengan manusia walaupun wujud perkataan internet di situ ianya bukanlah rangkaian internet yang kita faham yang tuan gunakan untuk mengakses Facebook, Google ataupun WhatsApp. IoT merupakan satu rangkaian baru berasingan yang dihubungkan menerusi protokol internet. Di MCKK kami telah memasang rangkaian ini yang dikenali sebagai MCKK IoT Gateway berasaskan gelombang LoRa. Di putar rangkaian ini seluas 4 km radius meliputi keseluruhan kawasan MCKK dan sebahagian bandar Kuala Kangsar. Berikut merupakan proses pemasangan IoT Gateway yang dipasang di Menara Jam MCKK. Rangkaian ini menyokong pelbagai jenis IoT Nodes yang membolehkan ratusan peneria dihubungkan kepada IoT Gateway tadi. Ini membolehkan pelbagai inovasi digital dibangunkan dalam rangkaian tersebut sebagai projek inovasi pelajar. Rangkaian luas ini dapat menyediakan kemudahan pembelajaran, pengekodan serta pembangunan sistem digital perkomputeran kepada pelajar Selain itu ia juga dapat diintegrasi dengan pembelajaran subjek STEM di dalam bilik darjah. Kemudahan ini juga dapat membantu masyarakat. Sebagai contoh, projek Iris IoT telah berjaya membantu masyarakat di Mukim Manung, Kuala Kangsar dalam bidang agro pelancongan. Projek ini juga telah memperolehi banyak piterafan peringkat nasional dan juga antarabangsa. Inovasi ini juga telah berjaya dipatenkan. Di samping itu, kemudahan ini juga dapat dimanfaatkan oleh pihak sekolah untuk membangunkan sistem keselamatan pintar berasaskan teknologi IOT. Sistem rangkaian ini telah dipasang di MCKK sejak 2017 lagi. Dan baru-baru ini, kami telah menaik taraf kepada rangkaian, kepada sistem yang lebih canggih dan luas. Manakala pandemik COVID-19 telah memberi cabaran yang besar kepada aktiviti pembelajaran kami. Masalah yang kami hadapi Rangkaian IoT di MCKK dipasang secara kekal sepanjang PDPR dalam PKP pelajar tidak dapat mengakses rangkaian ini dari rumah oleh itu kami menjalankan satu kajian dengan objektif yang berikut yang pertama membangun dan menambah baik modul pembelajaran IoT sebagai salah satu intervensi kepada masalah yang dihadapi yang kedua menguji modul dari segi sejauh mana penerimaan pelajar terhadap penggunaan solusi teknologi pembelajaran yang dicadangkan dalam modul pembelajaran untuk memenuhi objektif kajian seperti mana yang dinyatakan pengkaji menjalankan satu kajian tindakan jenis kajian tindakan amalan untuk itu satu kajian satu kerangka proses kajian tindakan oleh kemis and metagat 1988 digunakan fokus utama adalah untuk menjalankan gelungan pertama dan beralih kepada gelungan seterusnya jika perlu dan sebagai permulaan iaitu proses uh, pengkaji menyemak laporan tahunan program-program yang lalu, catatan perancangan semasa program serta kertas-kertas cadangan program. Seterusnya, pengkaji mendapatkan refleksi daripada guru-guru yang terlibat dalam pembelajaran IR 4.0 di MCKK. Sebagai hasilnya, pengkaji menemui masalah sebenar seperti mana dalam penyata masalah yang diterangkan sebentar tadi. Proses kedua adalah merancang. Dalam proses merancang, pengkaji mereka bentuk dan membangunkan modul pembelajaran untuk mengatasi masalah yang dihadapi serta mereka bentuk instrumen-instrumen penilaian. Modul yang dibangunkan dirancang untuk dilaksanakan selama 2 bulan. Setelah 3 minggu pembangunan modul, maka terbitlah sebuah modul yang diberi nama sebagai MCKK IoT School edisi pertama Jun 2021. Modul ini merupakan modul pembelajaran secara hybrid dengan integrasi pembelajaran teradun atau blended learning serta kerangka silibus modul yang dinamik serta fleksibel. Pendekatan ini membolehkan modul ini bukan sahaja digunakan semasa PDPR malah semasa pembelajaran secara bersemuka kelab. Modul ini amat sesuai untuk pembelajaran secara pembelajaran berasaskan projek PBL yang lazim digunakan dalam aktiviti core curriculum MCKK. Untuk menguji penerimaan pelajar terhadap penggunaan teknologi yang dicadangkan, pengkaji memilih model Unified Theory of Acceptance of Use of Technology 2, UTOP 2 oleh Vekitesh. Konstruk-konstruk yang dipaparkan dalam UTOP 2 ini adalah aditif jangkaan prestasi, jangkaan usaha, pengaruh sosial, keadaan fasiliti, motivasi hedonik, nilai harga dan juga tabiat konstruk dan mediator yang dicadangkan merupakan model kerangka daripada kajian terkini yang amat sesuai dengan kajian ini. Menurut kajian-kajian lepas, aspek penerimaan amat penting untuk menentukan kejayaan pelaksanaan sesuatu implementasi berasaskan teknologi. Ketiga, proses bertindak. Pengkaji menyediakan kemudahan rangkaian IOT dengan menaik taraf rangkaian yang sedia ada, melaksanakan modul pembelajaran selama dua bulan berturut-turut serta menjalankan latihan dan aktiviti pementoran. Berikut merupakan proses naik taraf serta pemasangan dashboard IoT MCKK. Seterusnya, menerusi modul pembelajaran terdapat tiga aplikasi utama yang digunakan. Yang pertama, Tinkercad daripada Autodesk. Aplikasi ini membolehkan pelajar menjalankan simulasi perkakasan secara digital menerusi web. Ianya percuma serta berasaskan Arduino selari dengan IoT Node yang MCKK gunakan. Aplikasi kedua adalah TeamViewer. Mungkin tuan-puan pernah melihat logo ini di JC Manchester United. TeamViewer merupakan aplikasi yang digunakan untuk membenarkan sesebuah komputer dikawal dari jarak jauh menggunakan komputer yang lain. Salah satu fitur augmented reality AR yang ada padanya membolehkan para pelajar memandu guru untuk memasang perkakasan-perkakasan elektronik di sekolah hanya dari rumah mereka. Seterusnya aplikasi ini juga membantu pelajar memindahkan kod atau cara yang telah dibangunkan ini contoh tiga projek aa, yang pelajar bangunkan dan projek ini dipasang guru mentor di sekolah menerusi panduan pelajar dari rumah menggunakan aplikasi tadi. Sistem ini dihubungkan ke internet menerusi komputer mini Raspberry Pi. Tipe juga dipasang pada komputer Raspberry Pi tadi untuk pelajar berhubung dengan perkakasan elektronik projek mereka di sekolah. Seterusnya, yang terakhir, proses memerhati. Dalam fasa ini, pengkaji mencatat buku log digital menerusi permahatian menjalankan temu bual dengan pelajar serta mendapatkan maklum balas terus daripada mereka. Menerusi prosedur ini, pekaji mempunyai input dapatan kajian. Seterusnya, proses penambahbaikan modul pun bermula. Input ini amat penting untuk pekaji gunakan bagi menambah baik modul serta memperkasar latihan bagi kumpulan yang seterusnya. Selain itu, projek-projek yang dibangunkan pelajar ini bakal menyertai pertandingan-pertandingan serta pameran inovasi digital. Berikut merupakan status bagi tiga projek yang melibatkan 12 pelajar yang terlibat dalam proses kajian ini. Pengkaji menjalankan temu bual untuk meninjau sejauh manakah faktor-faktor yang memberi kesan kepada penggunaan teknologi yang dicadangkan. Maklumat secara kualitatif ini ditemakan dengan panduan daripada konstruk-konstruk dan mediator dalam model utop 2 Setelah menganalisis tema-tema tersebut, dapat disepadankan kepada 4 daripada 7 konstruk dalam model ini. Sebelum Uh, pengkaji membincangkan mengenai konsep tersebut pengkaji mendefinisikan penggunaan teknologi merujuk kepada tindakan kumpulan pelajar menunjukkan tindakan menggunakan teknologi dalam modul MZKK IoT School dengan objektif yang telah digariskan ia bersandarkan kepada niat penggunaan pelajar iaitu ditepati uh, menerusi kumpulan pelajar menunjukkan kemahuan yang mendorong kepada aksi tingkah laku mereka terhadap penggunaan peralatan atau perkhidmatan berasaskan teknologi Seterusnya niat penggunaan yang mempengaruhi penggunaan teknologi ini Dipengaruhi oleh jangkaan prestasi, jangkaan usaha, keadaan fasiliti dan juga motivasi hedonik Konstruk yang pertama adalah jangkaan prestasi Iaitu didapati kumpulan pelajar percaya terhadap manfaat yang mereka perolehi Terhadap hasil suatu penggunaan modul ini Kedua jangkaan usaha iaitu kumpulan pelajar percaya bahawa penggunaan modul dapat membantu mereka untuk mendapatkan keuntungan dalam proses pembelajaran. Ketiga, keadaan fasiliti iaitu kumpulan pelajar ini percaya kepada organisasi sekolah serta infrastruktur teknikal yang wujud untuk mereka gunakan modul yang dibekalkan. Keempat, motivasi hedonik apabila kumpulan pelajar menunjukkan motivasi yang mendorong kepada keseronokan mereka terhadap penggunaan teknologi dalam pengenalan modul. Konstrak-konstrak lain you tak dua seperti pengaruh sosial nilai harga dan tabiat tidak dapat dikenal pasti manakala satu mediator dikenalpasti iaitu pengalaman merujuk kepada pendedahan awal pelajar kepada teknologi sepertinya sebagai rumusan kajian ini telah dapat menambah baik pendekatan pembelajaran PdPR dengan menyediakan modul pembelajaran yang dapat menyelesaikan masalah yang dihadapi pelajar menerima intervensi yang disediakan guru dengan baik. Ini membuktikan teknologi yang dipilih untuk membina modul pembelajaran ini sangat sesuai. Pelajar-pelajar di MSKK juga perlu didedahkan lagi dengan pelbagai ilmu digital terkini untuk memantapkan pengalaman mereka. Pengkaji mencadangkan gelungan kedua kajian tindakan untuk menguji tahap keberkesanan untuk dijalankan sebagai kajian pada masa hadapan. Akhir sekali pengkaji menyarankan modul ini dapat dikongsi bersama rakan-rakan lain seluruh Malaysia sebagai salah satu solusi pembelajaran ketika kita berdepan dengan situasi pandemik. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.